Pak Tajuk dengan pandangan yang buruk menyebabkan taufik untuk beramal akan ditarik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pandangan yang buruk ataupun dengan tidak menjaga mata Allah Subhanahu Wa Taala akan menarik taufik untuk kita beramal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadat Syekhul Hadis Mulana Muhammad Zakaria Ramadullah Al Ali berkata, Bad Nazri, bad nazri yakni tidak menjaga mata merupakan satu penyakit yang nihayat muhlik yakni tidak menjaga mata ini merupakan satu penyakit yang pembinasa yang tiada penghujungnya Hazrat Syekhul Hazis berkata aku ada pengalaman bahawasanya aku ada beberapa ahbab salikin yang mana mereka dulunya pada awal-awalnya sentiasa sibuk dengan zikir dan azkar pada ibtidaannya dan mereka telah pun merasakan kefiat kefiat hati berkenaan dengan zikir tadi mereka mendapat merasakan kelazatan dan kenikmatan berzikir tersebut akan tetapi disebabkan mereka tidak mengkontrol tak menjaga mata mereka maka Kafiat itu sedikit demi sedikit telah hilang dan menyebabkan mereka telah ditarik taufik sedikit demi sedikit untuk beribadat pada Allah Subhanahu wa taala. Itu kata Syekhul Hadis uh, rahimahullahu taala. Sebagai misalnya, sebagai contohnya kalau satu orang yang sihat, seorang pemuda yang sihat, kemudian tiba-tiba dia terkena demam, jatuh demam dan demam dia tadi berterusan panjang, tidak ada nampak kesan-kesan bahawa dia akan sembuh yang mana menyebabkan dia menjadi tubuhnya fizikal menjadi semakin lemah dan semakin lemah dan disebabkan tubuhnya yang lemah itu dia tidak berupaya untuk bergerak, berjalan, jadi susah untuk bergerak dan berjalan dan uh, dia tidak hatinya tidak mahu untuk melakukan apa-apa sebarang pekerjaan pun hatinya hanya ingin mahukan berehat di atas tilam ataupun katil sahaja. Demikianlah seseorang yang mana telah terlibat dengan penyakit bad nazri ini, seorang yang mana telah terlibat dengan penyakit tak menjaga mata ini, maka orang ini secara batinnya akan menjadi begitu lemah. Dan baginya adalah sangat mustahil untuk dia melakukan amal yang soleh. Batinnya begitu lemah sekali Sehingga dia tidak berupaya untuk melakukan amal yang soleh. Malah menjadi susah untuknya melakukan amal yang soleh. Dengan kata lain bahawa orang ini akan ditarik taufik daripadanya untuk beramal dan untuk membuat amal yang baik. Hmm. Walaupun dia sentiasa berniat beriradah untuk melakukan amalan-amalan yang, yang baik. Akan tetapi disebabkan tidak menjaga mata niatnya akan menjadi sia-sia saja. Ia ni dia hanya niat saja. Allah Subhanahu Wa Taala tarik taufik. Allah Subhanahu Wa Taala tidak memberi taufik padanya untuk melakukan niat yang dia buat tadi. Tajuk seterusnya adalah dengan tidak menjaga mata akan melemahkan kekuatan hafalan. Seorang yang tidak menjaga matanya akan melemahkan kekuatan hafalan. Hadrat Mulana Khalil Ahmad Saharan Puri Ramatullah Ali berkata, Seseorang yang memandang kepada wanita gair mahram ataupun, ha, tengok tuan-tuan, satu wanita gair mahram ataupun memandang kepada amrat, seorang lelaki yang masih kecil, kan, yang jambu, yang cantik, memandang kepada satu wanita gair mahram, satu memandang kepada budak lelaki-lelaki yang cantik, amrat, dengan pandangan yang penuh dengan syahwat. Maka ianya menyebabkan kekuatan hafalan akan menjadi lemah. Memandang satu kepada wanita raya mahram, yang kedua kepada amrod, lelaki amrod, budak kecil umur 11-12 tahun, masih belum timbul janggut, misai dan sebagainya, muka seumpama wanita. Memandang mereka ini dengan pandangan nafsu syahwat, ianya boleh menyebabkan hafalan, kekuatan hafalan kita akan menjadi kamzur, lemoh Dan untuk membenarkan perkara ini, kita lihat para-para hufaz di sekolah-sekolah tahfiz. Bila mana mereka tidak menjaga mata mereka menyebabkan manzil mereka. Bacaan harian mereka ada disebut sabak. Itu hafalan yang perlu dihafal setiap hari. Kemudian hafalan semalam disebut sabki. Dan hafalan yang dah lama dah. Dah habis satu juz dua juz. Itu disebut manzil. Jadi budak-budak tafiz ni bila mana mereka tidak menjaga mata, mata tak kontrol tengok melilau sana sini apa yang diharam dia lihat, apa yang ditegah Allah pun dia tak kisah, maka menyebabkan kekuatannya akan menjadi kamzur lemah, menyebabkan dia tak boleh membaca manzil. Manzilnya turut menjadi lemah. Dan seorang yang belajar hafiz, belajar hafiz tadi, Menyebabkan baginya untuk menghafal sabak harian akan menjadi satu seolah musibah yang besar baginya Imam Syafi'i RA satu kali dia telah mengadu kepada ustadnya Hadrat Imam Waqiq RA Berkenaan dengan buruk hafalannya Ataupun berkenaan dengan hafalannya yang semakin hari semakin lemah Susah nak hafal Imam Syafi'i sendiri pernah mengadu kepada ustadnya Waqi' Berkenaan dengan susah nak hafal ...berkenaan kitab ataupun Al-Quran. Dia mengadu. Maka ustaznya telah mengajar... ...kepadanya satu... Uh, ...guideline... Uh, ...untuk mengelakkan diri daripada... Uh, uh, jadi ustaz dia menyuruh... Uh, ...memerintahkan imam syafi'i... ...supaya mengelakkan daripada melakukan maksiat. Khususnya maksiat matalah. Uh, maka... Pengaduan Imam Syafi'i ini dinukilkan dalam satu syair bahasa Arab yang berbunyi syakawtu ila waqi an su'i hifzi fa'ausani ila tarkil ma'asi fa innal ilma nurum min ilahi wa nurullah la yu'ta li'asi Syakawtu ila waqi Imam Syafi'i kata aku telah mengadu kepada ustazku Waqi su'i hifzi berkenaan dengan buruknya hafalanku. Makna hafalanku semakin hari semakin lemah Fa awsani ila tarkil maasi, guruku telah mewasiatkan menasihatkan aku supaya meninggalkan maksiat. Maksiat mata khususnya, telinga, tangan, apa saja maksiat kamu hendaklah break emergency serta-merta. Kenapa? Fa innal ilma, kerana sesungguhnya ilmu itu nur min ilahi adalah nur daripada Tuhanku. Nur ilmu itu merupakan nur daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa nurullahi sedangkan nur Allah Subhanahu wa taala itu la asi sama sekali tidak akan dikurniakan kepada orang yang berdosa sama sekali tidak akan dikurniakan kepada orang yang buat, buat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah terjemahan tentang syair Imam Syafi'i tadi tajuk seterusnya adalah tidak menjaga mata menjadi sebab kehinaan bad nazri ini tak menjaga mata ini menjadi asbab kehinaan. Syekh Wasti rahmatullah pernah berkata, bila mana Allah subhanahu wa taala ingin menghina sesuatu orang, bila mana Allah subhanahu wa taala ingin menghina sesuatu orang, maka dia akan jadikan orang itu terbiasa menjadi adat suka melihat kepada wajah-wajah yang cantik dan indah. Syekh Wasti rahmatullah berkata, Barang siapa yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala mahu hinakan dia maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memerangkapkan dia dalam adat kebiasaan dia ni suka melihat wajah-wajah yang cantik suka tengok perempuan tu cantik macam ni perempuan tu hidung mancung macam ni perempuan tu wanita tu mata biru macam ni suka duk tengok sana tukar tengok sini maka bila kita renung diri kita masing-masing kalau hari ni kita pun suka duk tengok sana suka tengok sini tak lepas luar sana masuk pula dalam skrin kita diperangkapkan dalam kehinaan sebegitu rupa maknanya Allah taala nak hina kita Allah taala jadikan kita terbiasa teradat tengok sana sini Allah mahfazna amin Allah selamatkan kita keluarga kita semua umat Nabi sallallahu alaihi wasallam Daripada itu maklum kepada kita bahawa bad nazri yakni tidak menjaga mata ini merupakan satu asas kepada asbab kehinaan pandangan yang buruk ini merupakan asas kehinaan orang yang bernasib baik yang sentiasa menjaga matanya orang yang bernasib baik yang dapat menundukkan matanya maka orang ini sudah tentu akan terpelihara termahfuz daripada musibah yang besar-besar hmm. tajuk seterusnya adalah pandangan yang buruk akan menyebabkan keberkatan akan khatam pandangan yang buruk tidak menjaga mata menjadi asbab keberkatan ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala asbab terhapusnya keberkatan dalam kehidupan kita di antara kesan-kesan pandangan yang buruk adalah di antaranya bahawa Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat keberkatan di dalam rezekinya dan di dalam waktunya. Waktunya, masanya Allah Ta'ala akan angkat keberkatan. Kemudian, apa itu, rezekinya juga Allah Ta'ala akan angkat keberkatan. Disebabkan apa? Tak jaga mata. Apa saja dia usaha dalam kerja sehariannya, maka kerjanya akan menjadi terbantut. Secara zahirnya nampak dia sedang buat kerja. Akan tapi bila tiba waktunya, waktu nak buat kerja, maka kerjanya akan jadi terbantuk. Maka kerjanya tak terbentuk. Nampak secara zahir dia buat kerja, tapi bila tiba masa nak siap, tak siap-siap, terbantuk. Dan ini menyebabkan menjadi sebab kepada tension, kerunsingan, depression dan semacam dengan itu. Maka orang ramai mula faham, anggap bahawa satu orang telah melakukan khianat kepadanya. Ha. ada orang pun mula fikir dia kena kena sihir dah lah abillah dah kena sihir dah habis kedai buka tak ada orang datang habis dah kena sihir dah sedangkan asal sebabnya disebabkan keburukan nafsunya sendiri yang mana ia tercampak dalam musibah itu dan dia telah mengikrarkan dengan lidahnya sendiri sebelum ini dia sendiri mengaku bahawa satu ketika tangan aku ni begitu berkat sekali Begitu berkat sekali tangan aku ni sentuh apa? Sentuh batu pun batu boleh jadi emas. Begitu berkatnya kehidupan aku ni. Kalau aku tangan aku ini kalau aku sentuh batu pun batu boleh jadi emas. Akan tapi bila mana tidak menjaga mata, Allah taala tarik keberkatan dalam rezekinya, dalam masanya. Bertukar. Sekarang ini telah bertukar. Tangannya yang dulu kalau pegang batu jadi emas, sekarang ini tangannya kalau pegang emas, emas boleh jadi batu balik. Maknanya kalau dulu tangan dia buat apa saja itu disebabkan amalannya menjaga mata dan sebagainya Allah campakkan keberkatan. Allah Taala campakkan keberkatan dalam setiap amalannya dan perbuatannya. Akan tapi bila mana dia mula melanggar perintah Allah, tidak mengkontrol matanya, tidak menjaga matanya, sekarang berkat keberkatan itu ditarik oleh Allah Subhanahu Wa Taala, benda yang nampak akan jadi emas. Kan? Akan tetapi Allah Taala tukar jadi batu. Maknanya benda yang nampak seolah-olah dekat dah nak dapat manfaat kepadanya akan tapi sekarang bertukar menjadi kemudaratan dan kerugian pada dirinya. Tajuk seterusnya adalah kita ini berkenaan dengan bad nazri, pandangan yang buruk je. Kita ulas tentang pandangan mata je kita ni. Ha, InsyaAllah insya-Allah nanti habis kita ni kita sambung pula bab lain pula. Tajuk seterusnya adalah pandangan yang buruk Menyebabkan syaitan begitu berharap sekali Syaitan begitu berharap uh, Sekali kepada orang yang tidak menjaga mata Satu orang syekh Satu orang syekh uh, Dengan pandangan kasyafnya Dia telah berjumpa dengan syaitan Maka syekh tadi telah bertanya syaitan Yang direjam tersebut uh, Dia tanya kepada syekh tadi Syekh tadi tanya kepada syaitan amalan yang manakah yang dibuat oleh seorang insan disebabkan amalan tadi insan mudah terperangkap di dalam perangkap kamu. Syekh itu tanya syaitan, wahai syaitan, manusia ni dia buat amalan apa? Amalan apa kalau dia buat? Keburukan apa? Maksiat apa yang dia buat? Yang mana mudah dia terperangkap dalam jala kamu, dalam perangkap kamu. Maka syaitan mardut tadi menjawab bahawa bila mana manusia buat kerja apa? Bila mana manusia ha, memandang gair mahram dia. Tak kira lelaki memandang wanita gair mahram. Baik wanita memandang lelaki yang gair mahram. Bila mana seorang insan mula memandang gair mahram dia dengan syahwat. Dengan nafsu syahwat. Maka aku begitu berharap kepada orang ini. Dengan kata lain bahawa orang ini akan mudah jatuh di dalam perangkap aku. Ha, jadi bad nazri ataupun tidak menjaga mata ini pandangan yang buruk ini merupakan satu jala satu umpan daripada umpan syaitan siapa yang termakan umpan syaitan ini maka akan mudahlah dia terperangkap di dalam tipu daya syaitan hmm. Jadi bertuahlah orang yang dapat menjaga mata dia daripada memandang garimahram daripada memandang apa yang ditegah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang dapat merendahkan pandangan matanya hmm orang ini akan mudah terselamat daripada perangkap syaitan. Syaitan kata lagi bahawa aku telah melemparkan perangkap kepada aulat Adam. Aku telah melemparkan perangkap kepada anak Adam anak-anak Adam ini uh, di banyak arah, di banyak sudut ke semua sudut aku telah melemparkan perangkap kepada anak-anak Adam. Dan aku telah bersumpah anak-anak Adam yang mana berjaya merendahkan pandangannya. Ia ini anak-anak Adam yang berjaya merendahkan pandangan dan melihat ke arah bawah. Syaitan kata aku telah tabur umpan ke setiap arah. Arah kanan, arah kiri, arah atas, arah belakang, arah depan. Satu arah saja aku tak lemparkan pandang aku tak lemparkan aku punya apa perangkap iaitu arah bawah. Jadi bernasib baiklah hamba Allah yang mana sentiasa menundukkan pandangannya daripada melihat kiri kanan aurat mahram maka hanya satu sudut satu arah saja selamat daripada tipu dayaku. Jadi barang siapa yang menundukkan pandangan matanya maka ianya orang tadi akan membuatkan aku berputus asa. Ha, jadi kiri, kanan, atas, bawah ni Kiri, kanan, depan, belakang ni telah ditabur oleh syaitan Perangkap syaitan telah di, dikenakan di sana Jadi orang, bertualah orang yang mana Sentiasa pandang ke bawah ha, Bukan pandang ke bawah sampai tak nampak depan Nanti langgar kereta apalah Maksud di sini, apa saja dia nampak perkara yang dilarang Allah Ditegak Allah Lebih-lebih lagi wanita bukan mahram Maka dia terus menundukkan pandangannya Orang ini akan membuatkan syaitan menjadi putus asa Hmm. Tajuk seterusnya adalah pandangan yang buruk akan melazimkan menghancurkan kebaikan. Pandangan yang buruk itu lazimnya akan menghancurkan amalan soleh kita. Orang yang memandang kepada ghair mahram dengan pandangan syahwat umumnya umumnya secara umumnya orang ini akan mudah terperangkap dalam ishq majazi. Apa maksud ishq majazi? Rindu yang palsu, cinta yang palsu. Orang yang tak jaga mata dia, dia sentiasa pandang kiri kanan, tak kira perempuan mana dia selalu memandang. ataupun kalau perempuan dia tak kira siapa, nampak badan sado sikit, nampak handsome sikit, kan? hidung putih sikit, maka dia terperangkap dalam memandang, maka orang ini akan mudah jatuh segera jatuh dalam ishq majazi. Jatuh di dalam apa? cinta yang palsu. Maka orang ini akan menjadikan makhluk itu sebagai kekasihnya. Orang ini akan menjadi makhluk itu sebagai kekasihnya. Jadi kita sebenarnya sepatutnya menyematkan cinta hakiki. Cinta hakiki hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hari ini orang yang mana bila mana terperangkap daripada cinta kepada makhluk, maka cinta isyq majazi, cinta yang palsu itu sebenarnya azab. Ha, sebenarnya azab. Orang yang apa yang sedang bercinta ghair mahram ha, tanpa ikatan yang sah bercinta itu disebut cinta cinta majazi aish majazi dan aish majazi sebenarnya asbab kepada azab yang kata makan tak lalu tidur tak ha, tidur tak basah ha, tidur tak lena mandi tak basah itu sebenarnya azab itu itu sebenarnya azab ha, azab baginya sentiasa mengigau-ngigau angau mengingati makhluk berbanding mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dan amalan ini merupakan syirik khafi cinta kepada makhluk tanpa ikatan yang sah ini tidak berdasarkan syariat Allah Subhanahu wa taala itu merupakan syirik khafi syirik yang tersembunyi sedangkan syirik, syirik ini merupakan satu dosa yang mana menyebabkan amalan-amalan yang lain juga akan menjadi sia-sia dia syirik ini menjadi asbab menyebabkan amalan-amalan yang lain menjadi sia-sia yang itulah yang disebutkan yang kita sebut dalam tajuk tadi Bahawa buruk pandangan itu Menyebabkan kebaikan yang kita buat Itu pun akan hancur Seterusnya Pandangan yang buruk itu Menjadikan Sifat gairah bagi Allah Ghuyur Ghuyur ini kita boleh terjemah sebagai Jealous, cemburu Nabi SAW bersabda Anak ghuyurn aku bersifat cemburu wallah wallah aku yang memini sedangkan Allah lebih cemburu daripada aku wa min wa min ghairatihi wa man wa min ghairatihi haram Allah al-fawahish ma zahara minha wa ma nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda aku adalah orang yang cemburu dan Allah lebih terlebih cemburu daripada aku sendiri dan daripada sifat gairah cemburu inilah Allah Subhanahu Wa Taala telah mengharamkan insan hamba Allah daripada melakukan fawahish, melakukan kemungkaran, ma zahara, baik kemungkaran yang zahir wa ma batan pun mahupun uh, kemungkaran yang tersembunyi. Uh, jadi Allah Subhanahu Wa Taala tak mahu bahawa hambanya melakukan kemungkaran. Hambanya cinta selain daripada Allah Subhanahu Allah Taala cemburu terhadap hambanya yang cinta ibadah ha, memperhambakan diri selain pada Allah Subhanahu Wa Taala baik secara zahir maupun batin. Jadi pandangan yang buruk ini menyebab menjadi mukadimah kepada perkara-perkara kemungkaran yang mana akhirnya dia akan terperangkap di dalamnya. Hmm. Dan Allah Subhanahu Wa Taala gairah perkataannya adalah gairah lebih boleh kita cemas sebagai cemburu. Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah zat yang gairah Uh, jadi Allah Subhanahu wa taala akan me, uh, menurunkan orang yang mana tidak menjaga mata ini daripada uh, daripada istana Allah Subhanahu wa taala dan Allah taala akan mal'un, mardud, Allah taala akan reject, Allah taala akan la'nat orang yang tidak menjaga mata. Hmm. Dan orang yang tidak menjaga mata tadi menyebabkan dia akan terjauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mana melakukan kebaikan Orang yang mana mengharungi kehidupan seharian dengan melakukan kebaikan. Ha. Maknanya satu orang yang mahukan kehidupannya sentiasa dihiasi dengan amalan-amalan yang baik. Maka hendaklah orang itu sentiasa mengelakkan dirinya daripada melakukan apa? Bad nazri. Melakukan pandangan yang buruk. Maka orang ini akan semakin dekat dengan rahmat Allah Subhanahu SWT. Jadi kalau kita dapat menjaga mata kita daripada memandang perkara yang dilarang Allah Subhanahu Wa Taala maka orang ini dapat mengelakkan pandangan yang buruk maka secara automatiknya orang ini akan semakin hari semakin dekat dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala satu tajuk lagi sebelum kita doa insyaallah tajuk yang terakhir malam ini adalah dengan pandangan yang buruk menyebabkan kita dilaknat Allah Subhanahu Wa Taala ha, bukan sahaja. Banyak dah kita cerita dia dengan pandangan buruk ha, apa itu kebaikan kita akan hancur dengan pandangan yang buruk ha, mendapat gairah Allah dengan pandangan yang buruk ditarik taufik dengan pandangan buruk ditarik berkat dengan pandangan buruk ditarik rezeki banyak dan terakhir malam ini dengan pandangan buruk menyebabkan kita di mal'un dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berbunyi la'anallahu nazir wal manzur ilai. Kedua-dua Allah taala laknat. Allah Subhanahu wa taala melaknati an-nazir tukang pandang kepada wanita ghaib mahram tadi wal manzur dan juga tukang yang menyebabkan orang lain jadi nak pandang dia kedua-duanya Allah melaknati orang lelaki ni tuan-tuan sifat dia dah ha, kan jalan mana-mana kalau ada perempuan mata dia tertumpu ke sana apatah lagi kalau perempuan di depannya berjalan lenggang-lenggok pakai skirt ha, membuat pakaian ataupun lenggokkan yang menyebabkan memanggil si lelaki untuk melihatnya. Maka kedua-dua, An-Nazir, orang yang memandang, Al-Manzur ilai, orang yang dipandang terhadapnya juga, dilaknat Allah SWT. Semoga Allah SWT selamatkan kita daripada dilaknat Allah SWT. Sebab itulah satu orang syekh, saya lupa nama dia, dia kata, Aku lebih suka berjalan di belakang singa daripada aku berjalan di belakang perempuan. Kalau jalan belakang singa tu bahaya dah tapi aku sanggup menghadapi bahaya tersebut daripada bahaya aku berjalan di belakang seorang wanita dengan lenggang-lengguknya dengan bentuk badannya itu kalau singa tadi paling tidak dia terkam aku boleh mati saja akan tapi kalau perempuan nafsu tadi bila dia terkam aku menyebabkan maut kepada rohani aku Allahu akbar kabeer jadi mana-mana wanita yang mana tidak menjaga auratnya tidak menjaga purdahnya berpeleseran di bazar-bazar, di pasar-pasar dan yang menyebabkan orang ramai dengan nafsu syahwat melihat ke arahnya, maka kedua-duanya layak mendapat laknat Allah Subhanahu wa taala. Betapa ruginya orang tersebut. Dan ketika mana manusia terperangkap di dalam dosa bad nazri ini, dalam dosa tidak menjaga mata ini, maka insan pada waktu itu sedang jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala dan insan menjadi sebab kewajipan untuk Allah Subhanahu wa taala melaknatinya. Jadi orang hendaklah kita jangan berlengah-lengah daripada bertaubat daripada dosa tidak menjaga mata ini. Hendaklah kita bersegera untuk bertaubat daripada dosa bad nazri, keburukan mata ini. takut-takut ha, maut lebih datang menjemput kita. Waktu itu kita tidak sempat ber, berapa bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila tak sempat bertaubat, sepatutnya kita dapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala yang mana menyebabkan laknat akan tertimpa-timpa kepada kita khasirat dunia wal akhirah zalika huwal khusranul mubin maka rugilah kita rugi dunia wal akhirah rugi akhirat kita dan rugi akhirat itu zalika huwal khusranul mubin dan rugi akhirat itu demikian itu adalah kerugian yang nyata Mudah-mudahan Allah taala selamatkan kita daripada khusranul mubin. Khusranul mubin, kerugian yang nyata. Ia ini dengan tidak menjaga mata, dunia kita rugi, akhirat kita rugi. Jadi mudah-mudahan dengan bacaan kitab Syekh malam ini, tuan-tuan, memberi kesedaran kepada kita yang selama ini mata kita tak pernah menjaga. Yang mana selama ini kita uh, uh, tak cana akan perkara ini. Kita menjadikan uh, tak menjaga mata ini uh, sebahagian daripada kehidupan kita sebahagian daripada adat kebiasaan kita. Kita menjadikan dosa ini seolah-olah remeh, temeh saja. Sedangkan betapa kerugian yang kita sebut tadi, betapa kemudaratan yang akan timbul pada kehidupan kita, yang mana rezeki kita akan ditarik, keberkatan kita akan diangkat Allah Subhanahu SWT. Kita akan la'anak Allah Subhanahu SWT. Ke Kebaikan kita akan hancur dengan itu dan betapa banyak lagi yang kita baca daripada tiga malam lepas kerugian dan kemudaratan daripada tidak menjaga mata. Mudah-mudahan kita ada penyesalan dalam hati kita semua. Selama ini ada orang hidup 30 tahun, ada yang hidup 40, 50, 60, 70 tahun dah tak jaga mata. Jadi hari ini kita bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, aku berjanji padamu ya Allah, mulai pada malam ini ya Allah, aku tidak akan lagi melihat kepada apa yang dilarang olehmu khususnya ghair mahram ya Allah dan ya Allah banyak mana dosa aku selama ini ya Allah keampunilah insyaallah wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin jazakumullah khairan jazaa salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh